Baru-baru ini, 10 individu disyaki terbabit dalam jenayah pecah masuk rumah seorang ahli perniagaan di Pandamaran, Kelah. Ditahan menerusi beberapa serbuan bermula 3 Oktober lalu hingga 7 Oktober 2024. Menurut Ketua Polis Selangor, Dato' Hussein Omar Khan, semua suspek berusia 23 hingga 46 tahun termasuk seorang wanita ditahan di Mantin, Negeri Sembilan dan sekitar Lembah Kelang. Jelasnya seramai 10 hingga 12 suspek sangat berbahaya kerana akan bertindak lebih daripada samun, iaitu mencederakan mangsa sekiranya digugat. Malah polis mula menjejaki kumpulan ini sejak awal tahun dan percaya suspek terbabit dalam jenayah di Selangor, Negeri Sembilan dan beberapa negeri yang lain. Tambahan lagi, modus operandi suspek dengan mengenal pasti rumah yang mudah dipecah masuk dan suspek mempunyai sistem jenayah yang terancang serta profesional. Difahamkan setiap ahli kumpulan mempunyai tugas masing-masing termasuk merisik, meninjau dan memantau kawasan semasa jenayah sedang dilakukan. Susulan itu, suspek akan melakukan samun pada awal pagi semasa keluarga mangsa membuka pintu lalu menyerbu masuk dengan menggunakan parang. Kemudian mereka akan mengikat mangsa, menggeledah rumah dan melarikan barangan berharga. Hasil penahanan 10 suspek itu, polis merampas pelbagai peralatan pecah rumah termasuk parang sepanjang 79 cm. Difahamkan ketua kumpulan mempunyai 14 rekod jenayah lalu, termasuk 2 kes bunuh dan 2 lagi ahli mempunyai 7 dan 13 rekod samun. Semua suspek direman 7 hari dan kes disiasat mengikut Seksyen 395 / 397 Kanun Keseksaan. Di samping itu, 4 lagi suspek yang dikategorikan penjenayah berbahaya sedang dijejak. Oleh itu, 4 Oktober lalu, dilaporkan sebuah keluarga berhadapan detik menakutkan apabila banglo 3 tingkat dipecah masuk sekumpulan penjenayah berparang yang melarikan wang dan barang bernilai RM600,000. Kejadian itu turut mengakibatkan seorang lelaki berusia 37 tahun cedera akibat ditetak pada bahu. Kejadian berbahaya boleh berlaku di mana jua. Apapun, semoga kejadian seperti ini dapat ditangani oleh pihak berkuasa supaya keselamatan sejagat terus terjaga.